이란마 이니 오라네다 주. 아와. 주저 허바를 볼까? 나 저기 때문에. 주저 허니 이말 볼까? 저기 때문에. Sejak bila budak yang awak ni suka tengok binatang, ha? Kalau saya bawa balik kampung tu, bukan main lagi yang awak tak suka tengok ayam lah, itik lah, lembu lah. Ini tiba-tiba pula ajak kita pergi zoo. Kebiat ke apa? Tak apalah awak. Kita ni hidup ni kena juga berbakti dengan binatang. Dia orang pun makhluk Allah juga. Eh, cakap sikit nak merajuk. Cakap sikit nak merajuk. Ha, jomlah. Kalau nak pergi sangat zoo Johor tu, awak siap sekarang. Kita pergi. Ini siap. Jom. Sekejap. Awak cakap tadi nak pergi zoo. Ini kedai emas ni. Inilah zoo. Eh, binatang apa yang ada kat sini? Alah, jomlah. Oi! Tengok ni. Gajah, licin. Lihai, mara. Burung, merak. Benggol, lintah. Gajah, lihai, merak. Lintah. Lintah.